Imam Bukhari kata, aku bagi aku ni sama sahaja. Aku tidak peduli sembahyang belakang, sama ada aku sembahyang di belakang seorang yang berfahaman Al-Jahmiyah ataupun aku bersembahyang di belakang orang yang berfahaman Rafidah. Dua-dua ni sesat dan menyesatkan. Rafidah ni makna dia Syiah. Ataupun aku sembahyang di belakang Yahudi dan Kristian, sama ya. Bagi Imam Bukhari, Imam Bukhari kata sama ada orang tu Syiah ke Kristian, Yahudi, bagi aku sama ya. Tak ada beza tuan-tuan. Tak clear lagi Imam Bukhari bagi tahu lagi, wala yusallamu alaihim, depa ni kalau jumpa jangan bagi salam. Tak payah bagi salam. Wala yuadun, kalau sakit tak payah ziarah. Kalau istilah terjemah orang Kedah tuan-tuan, biar mampu happy ya dengan dua ziarah dah. Waktu keras oh, fatwa. Ni fatwa dengan orang Islam kata tuan-tuan, kalau fatwa setara ni. Kalau sakit biar dengan dua ziarah dia. Wala yu'aduna wala yushhadun, jangan duk ambil jadi saksi. Wala yunakahun, jangan duk menikah dengan depa. Wala tu'kalu dhabaihuhum, dan tidak halal dimakan sembelihan mereka. Ni fatwa ni Syiah Islam ke kafir ni tuan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Perkataan Rafidah yang disebut oleh Imam Al-Bukhari itu tidak jelas. Pada zaman dahulu, perkataan Syiah digunakan untuk para pengikut Ali dan Muawiyah, sehingga ada gelaran Syiah Muawiyah dan Syiah Ali. Dalam kitab sejarah Muruj Az-Zahab yang ditulis oleh Mas'udi, ulama Sunni yang hidup pada kurun ke-4 Hijrah, jilid kedua, penerbit Darul Fiqh, Beirut, cetakan ke-5 tahun 1973 Masihi, muka surat 387. Wa kana a'war zahaban ainuhu yaumal yarmu wa kana min syi'ati Ali. Dalam muka surat 388, penulis menyatakan Sufyan bin Auf wa kana min syi'ati Muawiyah wal munharifin an Ali. Sufyan bin Auf adalah daripada kalangan Syiah Muawiyah dan menyimpang daripada Ali. Setelah zaman sahabat berlalu, muncul pula istilah Rafidah. Ibnu Hajar Al-Asqalani, ulama Sunni yang hidup di kurun ke-9 Hijrah, di dalam kitab Huda As-Sari Qaddimah Fathul Bari, jilid kedua, penerbit Muassasah Ar-Risalah Al-Alamiyah, Beirut, cetakan pertama tahun 2013 Masihi, muka surat 490, pengarang menyatakan wat tasyayyu' muhabbah Ali wa taqdimuhu 'ala sahabah faman qaddamahu 'ala Abi Bakr wa Umar fa huwa ghal fi tasyayyu'ihi wa yutlaq 'alaihi rafidi wa illa fa syi'i. Syiah adalah mencintai Ali dan mengutamakan beliau di atas para sahabat Nabi yang lain. Barang siapa mengutamakannya di atas Abu Bakar dan Umar, maka ia pekat dalam kesyiahannya dan digelar sebagai Rafidah. Jika tidak, ia hanyalah Syiah semata-mata. Meskipun begitu, ada ulama Sunni yang dilabel sebagai Rafidah. Misalnya Hakim Al-Naisyaburi, pengarang kitab Al-Mustadrak ala Sahihain. Beliau memuatkan koleksi hadis-hadis Nabi yang sahih menurut standard Bukhari dan Muslim. Tetapi kedua-dua kitab sahih itu tidak menukilkannya. Akan tetapi ulama Sunni ini dibenci dan digelar Rafidah. Di dalam kitab Lisan Al-Mizan yang ditulis oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani, jilid ke-7, penerbit Maktabah Al-Matbu'at Al-Islamiyah, cetakan pertama tahun 2002, Beirut, muka surat 256, pengarang menulis waqad qala Ibnu Tahir sa'altu Aba Ismail Abdullah Al-Ansari anil Hakim Abi Abdullah faqala imamun fil hadith rafidiyun khabis
Ibnu Tahir berkata, aku bertanya kepada Abu Ismail Abdullah Al-Ansari tentang Hakim Abi Abdullah. Beliau berkata, imam di dalam ilmu hadis Rafidi yang kotor. Jelas di sini, ulama Sunni juga telah dituduh sebagai Rafidah. Di dalam kitab Siyarul A'lam An-Nubala yang dikarang oleh Imam Adz-Dzahabi, jilid ke-14, penerbit Muassasah Ar-Risalah, cetakan tahun 1996, Beirut, muka surat 133. Pengarang menulis, walam yakun ahadun fi ra'si thalathi mi'atin ahfaz minan nasa'i huwa ahdaku bil hadith wa ilalihi wa rijalihi min muslim wa min abi Dawud wa min abi Isa wa huwa jarin fi midmaril Bukhari wa abi Dhur'ah illa anna fihi qalila tashayyu'in wa inhirafin an khusumil imam Aliin ka Muawiyata wa Amru wallahi yusamihuhu. Tidak seorang pun yang lebih banyak menghafal daripada Nasa'i di permulaan kurun ketiga. Beliau paling pakar dengan hadis sebab musababnya dan rijalnya adalah daripada Muslim. Rijalnya juga daripada Abi Daud, Abi Isa, dan beliau berada satu level dengan Bukhari. Rijalnya juga daripada Abi Zur'ah, melainkan beliau ada sedikit Syiah dan menyimpang dari bermusuh dengan Imam Ali sebagaimana Muawiyah dan Amru, semoga Allah mengampuninya. Justru itu tidak dapat dipastikan dengan tepat identiti gerangan orang yang digolong sebagai Syiah atau Rafidah di zaman dahulu. Ini disebabkan ulama Sunni juga termasuk dalam golongan Syiah atau Rafidah. Mereka dituduh demikian kerana menukilkan fadilat-fadilat Ali bin Abi Talib. Mustahil Imam Bukhari mengkafirkan golongan yang beliau sendiri ambil hadis dan berguru daripada mereka. Syekh Shu'aib Al-Arnaud, seorang ulama hadis yang terkenal, meninggal dunia pada tahun 2016, berkata, wa huwa minal ghulu wal ifrat alladhi la yuafiquhu alaihi jumhuril ulama salafan wa khalfan wa kaifa yuhkam bikufrihim thumma yarwi anhum. Golongan itu adalah daripada kalangan pelampau yang tidak disepakati oleh gagasan ulama salaf dan khalaf. Bagaimana mungkin mereka dihukum kafir kemudian meriwayatkan hadis daripada mereka? Justru itu, Shu'aib Al-Arnaud menolak hukum kafir ke atas golongan yang menjadi perawi hadis Imam Al-Bukhari. Tidakkah Abdullah Din membaca kitab hadis Al-Bukhari yang menukilkan hadis-hadis daripada golongan Syiah? Antara guru Imam Al-Bukhari yang beraliran Syiah ialah Ubaidillah bin Musa Al-Abbasi. Di dalam kitab Siyar A'lam An-Nubala, jilid ke-9, terbitan Muassasah Ar-Risalah, cetakan ke-11, tahun 1996, Beirut, Imam Adz-Dzahabi menulis syarah perawi bernama Ubaidillah bin Musa, muka surat 556. Kana Ahmad bin Hanbal yadullun nas ala Ubaidillah wa kana ma'rufan bin Raf. Ahmad bin Hanbal menyatakan kepada masyarakat tentang Ubaidillah, beliau seorang yang terkenal sebagai Syiah Rafidah. Dalam muka surat 555, pengarang menulis, warawa anhu al-Bukhari fi sahihihi. Al-Bukhari meriwayatkan hadis daripada beliau di dalam kitab sahihnya. Wa hadithuhu fil kutubi sittah, dan hadisnya terdapat dalam kitab-kitab 6. Imam Adz-Dzahabi berkata, qultu kana sahiba ibadatin wa lailin sahiba hamzata wa takhallaqa bi adabihi illa fit tashayyu'il mash'um. Aku berkata, beliau adalah ahli ibadah dan solat malam, melainkan ia adalah Syiah yang tercela. Di dalam kitab Huda As-Sari lil muqaddimah Fathil Bari, karangan Imam Al-Asqalani, jilid kedua, penerbit Ar-Risalah Al-Alamiyah,
cetakan pertama tahun 2013, Beirut, muka surat 418. Ubaidillah bin Musa bin Abil Mukhtar Al-Abbasi, maulahum Abu Muhammad Al-Kufi, min kubbari syuyukhil Bukhari. Ubaidillah bin Musa bin Abi Al-Mukhtar Al-Abbasi, salah seorang mahaguru Imam Al-Bukhari. Khalid bin Makhlad Al-Qatwani, Imam Al-Zahabi di dalam kitab Al-Mughni Fid Du'afa, penerbit Idarah Ihya At-Turas Al-Islami, Qatar. Muka surat 301, penulis menyatakan Khalid bin Makhlad Al-Qatwani min syuyukhil Bukhari. Khalid bin Makhlad Al-Qatwani adalah salah seorang guru Imam Al-Bukhari. Oleh kerana beliau ini terlalu pekat rafidahnya, Al-Jurjani berkata, kana syattaman mu'linan bisu'i madhhabihi. Beliau dikecam secara terbuka atas keburukan madhabnya. Ibnu Sa'id berkata, mufrid at-tashayyu' ekstrim dalam kesyiahannya. Sa'id bin Muhammad Al-Jarmi, beliau merupakan salah seorang guru Imam Al-Bukhari. Di dalam kitab Al-Ansab karangan Abdul Karim bin Muhammad Al-Sam'ani, sejarawan Sunni yang hidup dalam kurun ke-6 Hijrah, jilid ketiga, penerbit Majlis Daerah Ma'arif Al-Osmaniyah, Hyderabad, India, cetakan pertama tahun 1977 Masihi, muka surat 253. Sa'id bin Muhammad bin Sa'id Al-Jarmi, kana min ahli sidq ghaira annahu kana ghalian fit tashayyu'. Beliau seorang yang jujur melainkan terlalu pekat kesyiahannya. Yang mengambil hadis daripada beliau ialah wa Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, iaitu Imam Al-Bukhari. Malik bin Ismail Al-Nahdi, di dalam kitab Fathul Bari sebagaimana cetakan sebelum ini, jilid kedua, muka surat 456. Ibnu Hajar Al-Asqalani menyatakan Malik bin Ismail Abu Ghassan Al-Nahdi min kubbari syuyukhil Bukhari mujmi' ala siqatihi. Malik bin Ismail Abu Ghassan Al-Nahdi adalah salah seorang mahaguru Imam Al-Bukhari yang disepakati atas kesiqahannya. Di dalam kitab Tabaqat Al-Kabir karangan Ibnu Sa'ad yang hidup dalam abad ke-2 Hijrah, jilid ke-8, cetakan pertama tahun 2001, penerbit Syarikah Dauliyah Littiba'ah, muka surat 528, perihal perawi Abu Ghassan, namanya Malik bin Ismail bin Ziyad Al-Nahdi. Dalam muka surat berikutnya, wa kana Abu Ghassan thiqatan saduqan mutasyayyi'an syadidat tasyayyu'. Abu Ghassan adalah seorang yang siqah dan amat pekat kesyiahannya. Syadid atas syayyu' di sini bermaksud rafidah. Oleh kerana guru-guru Imam Al-Bukhari juga adalah dari golongan Syiah, maka kata-kata beliau yang menjadi isu ini mustahil. Malah dikhawatiri musuh-musuh Syiah menokok nambah kebencian terhadap para pengikut Ahlul Bait. Bagi yang ingin menambah pengetahuan tentang kritikan terhadap kitab Sahih Bukhari, terkini muncul seorang pengkaji dari Maghribi bernama Rashid Ailal yang menulis buku berjudul Sahih Al-Bukhari Nihayah Usturah, Sahih Al-Bukhari Dongeng yang Penghabisan. Antara kontroversi yang tidak masuk akal dalam kitab Sahih Al-Bukhari ialah kisah monyet direjam di zaman jahiliyah akibat berzina. Diriwayatkan Amr bin Maimun yang berkata, qala ra'aitu fil jahiliyah khirdatan ijtama'a 'alayha khirdatun qad zanat farajamuha farajamtuha ma'ahum. Diriwayatkan daripada Amr bin Maimun yang berkata, aku terlihat di zaman jahiliyah monyet
betina yang telah berzina dikelilingi oleh sebilangan monyet. Mereka merejamnya, maka aku pun turut bergabung bersama mereka merejamnya. Menurut Syekh Al-Humaidi, hadis ini tidak wujud dalam beberapa naskah sahih Al-Bukhari yang ditelitinya. Di dalam kitab Al-Jam' Bainas Sahihain yang ditulis oleh ulama hadis Sunni Muhammad bin Futuh Al-Humaidi, jilid ketiga, penerbit Dar Ibnu Hazm, muka surat 490, di bawah syarah perihal perawi Amr bin Maimun, haka Ibnu Mas'ud annalahu fi sahih hikayah min riwayatil Husain anhu qala ra'aitu fil jahiliyah qirdatan ijtama'a 'alayha qirdatun qad zanat farajamuha farajamtuha ma'ahum kaza hakahu Abu Mas'ud walam yuzkar fi ayy mawdi' akhrajahu al-Bukhari min kitabihi fabahathna 'an dhalika fawajadnahu fi ba'dil nusakh la fi kulliha qad zukira fi ayyamil jahiliyah walaysa fi riwayatin Nu'aymi an Firabri aslan syai' min hadzal khabar fil khirdah wala'allaha min al-muqhamati allati uqhimat fi kitabil Bukhari. Abu Mas'ud menceritakan bahawa terdapat hadis yang dinukil daripada Husain yang mana dia berkata, di zaman jahiliyah aku melihat monyet berhimpun mengerumuni seekor monyet betina yang telah berzina, maka aku pun turut merejamnya bersama mereka. Demikianlah yang diceritakan oleh Abu Mas'ud, dan ia tidak pernah menyebut di dalam bahagian sahih Bukhari yang mana. Oleh itu kami pun mencarinya dan menemukan hadis ini dalam sebahagian naskah. Tidak semua mengandungi hadis ini, iaitu di dalam bab zaman jahiliyah. Ia juga tidak terdapat dalam riwayat Nu'aymi yang dinukil daripada Al-Firabri. Mungkin hadis ini berasal daripada dokumen yang berserakan dan terselit masuk ke dalam sahih Al-Bukhari. Ini menunjukkan adanya tokoh tambah di dalam kitab sahih Bukhari. Setelah beliau meninggal dunia, tidak mungkin monyet mengikuti kanun syariah. Justru itu pernyataan Imam Bukhari yang aneh, tidak dapat dipegang dan harus diteliti. Termasuklah kata-katanya tentang Rafidah. Kesimpulannya, tidak dapat dipastikan golongan manakah Rafidah yang dimaksudkan oleh Al-Imam Al-Bukhari itu. Malah ulama Sunni juga digelar sebagai Syiah. Meskipun begitu, mustahil Imam Bukhari mencela golongan Syiah kerana guru-guru beliau dan para perawi hadis beliau terdiri daripada pengikut aliran Syiah. Selain itu, terdapat pengkaji-pengkaji yang mula mengkritik sahih Al-Bukhari dan Imam Bukhari sehingga sampai kepada kesimpulan meragui keaslian kitabnya. Justru itu, Abdullah Din sepatutnya mengkaji dengan teliti kata-kata Imam Bukhari terlebih dahulu sebelum tersilap menyampaikannya kepada masyarakat. Dan sudah ditahqiq dalam Sunan Sittah, sahih Bukhari, sahih Muslim, Tirmizi, Ibnu Majah, Abu Daud, Nasa'i, ada 100 orang ulama Syiah dalam sanad dia. Kafir ke Syiah ni? Ha, jangan. Bukhari ambil hadis dia. Dia main. Saleh bin Hai ada dalam sahih Muslim. Ini Syiah.